Teknik penyoalan juga merupakan salah satu teknik yang penting dalam satu-satu sesi pengajaran dan pembelajaran. Dan uh, teknik penyoalan ini terkandung dalam uh, standard 4.9 dalam SKPM. <coughs> okay, di mana uh, teknik penyoalan memainkan peranan untuk menarik para pelajar dalam uh, proses pengajaran dan pembelajaran. Okey walau bagaimanapun uh, teknik penyoalan ini perlu di Uh, selaraskan dengan aras uh, pemikiran para pelajar, kerana dalam setiap kelas tidak mempunyai uh, uh, pelajar tidak mempunyai aras pemikiran yang sama. Ada yang aras rendah dan juga ada yang aras uh, tinggi. Jadi saya mulakan dengan uh, aras yang rendah untuk pelajar yang mempunyai uh, aras pemikiran yang rendah dan seterusnya kepada aras yang lebih tinggi. iaitu saya mengikut. Uh, taksonomi Bloom ataupun reverse taksonomi iaitu bermula dengan soalan pemahaman dan akan diakhiri dengan soalan mereka cipta mengikut aras kesukaran soalan tersebut supaya pelajar dapat menjawab soalan itu dengan baik. Okey, jika kamu dapat lihat yang apa saya paparkan di hadapan ni tentang gambar gambar beberapa orang tokoh. Okey, saya nak kamu senaraikan nama-nama tokoh tersebut. Okey, boleh fikir? Siapa nak jawab? Boleh angkat tangan. Saya ikut. Okey, silakan Nain. Gambar di depan, gambar Soekarno. Soekarno. Hazel Rizal. Hazel Rizal. Hoi Chi Minh. Ho Chi Minh. Emilio Agulnaldo. Emilio Agulnaldo. Agul Raden Ajeng Kartini. Dan Raden Ajeng Kartini. Okey, terima kasih Ain. Betul? Betul. Okey, okay. tepat jawapan Ain tu. Kita lihat gambar yang pertama yang, ataupun yang di tengah-tengah tu lebih dulu itu adalah Jose <coughs> Jose Rizal, seorang pemimpin <coughs> nasionalisme di mana? Okey, yang kedua Gambar Soekarno Yang ketiga Gambar Ho Chi Minh Yang keempat Okey, dan yang kelima Aden Ajeng Kartini. Adin, Adin Kartini. <coughs> Jadi apa tujuan saya tayangkan gambar-gambar ini kepada kamu? Kesemua gambar tadi itu merupakan gambar tokoh nasionalisme di Filipina, Indonesia dan Vietnam. Mereka banyak memperjuangkan nasib rakyat dan tan tanah air mereka. Uh, Okey, betul. Terima kasih Zaiti eh. <coughs> dan juga Sna. Uh, tepat sekali kerana mereka ini merupakan tokoh-tokoh nasionalisme di tanah air masing-masing. <coughs> okay, sebelum kita pergi lebih jauh tentang bab ini. Okey, perkataan nasionalisme. Biasa dengar kan? Biasa dengar. Biasa dengar dan biasa dipertuturkan. Tapi adakah kamu semua faham maksud nasionalisme? Faham ke tak? Faham. Okey. Silakan. Nafisa. Perasaan cinta akan negara, cikgu. Perasaan cinta akan negara. Cinta. Cinta tu maksud dia apa? um, uh, macam uh, kita cintakan negara. Uh, Sayang akan negara. Sayang akan negara. Ah, Okey, terima kasih. Ada lagi siapa-siapa yang nak beri maksud lain? Okey, Syairah silakan. Sanggup berkorban untuk negara. Sanggup berkorban untuk negara. Berkorban dari segi apa? Uh, nyawa macam sanggup buat apa sajalah untuk negara. Okey, terima kasih. Yeah. Tepat. Dan ada sesiapa lagi yang nak beri jawapan? Ah, Okey, Aizat sanggup mempertahankan negara dan uh, melawan penjajah. Sanggup mempertahankan negara dan melawan ha. penjajah. Tanah Melayu ada penjajah ke? Ada dulu. Ada. Siapa yang menjajah tanah Melayu? British. British. Okey, tepat. Terima kasih. Okey, kita lihat jawapan di depan tepat atau tidak. Okey, cinta akan negara, sanggup berkorban untuk negara, sanggup mempertahankan negara dan ada lagi satu. Okey, yang tidak kamu berikan iaitu dia termasuklah untuk membebaskan cengkaman ekonomi dan budaya asing. Mengapa perlunya nasionalisme ni dalam diri itu? Saya cikgu. Ah, Okey, Hayul. Untuk membebaskan negara kita daripada dijajah, cikgu. Negara kita tanggungjawab kita. Kita tidak akan biarkan orang lain memerintah negara kita. Okey, semangat Hayul tepuk. Ah. Ah, Okey, seterusnya ialah <coughs> faktor faktor nasionalisme. Jadi setiap perkara yang berlaku dia mesti ada faktor atau mesti ada penyebab kepada perkara tersebut. <coughs> jadi begitu juga dengan semangat nasionalisme yang muncul di Asia Tenggara ni, dia mesti ada penyebab-penyebab kepada kemunculan semangat nasionalisme tersebut. Okey, jadi ada berapa faktor nasionalisme dan <coughs> kalau boleh saya nak kamu sebutkan satu persatu. Siapa yang nak jawab? Oh, okay, Nabil. Ada 8 8 faktor cikgu antaranya dasar penjajah barat, pengaruh agama, karya kesusteraan, sistem pendidikan, kemunculan golongan intelektual, pengaruh media masa, sistem pengangkutan dan perhubungan dan pengaruh luar. Okey ini ke-88 faktor penyebab berlakunya nasionalisme di Asia <tongan> Tenggara. Okey sekarang ni saya nak kamu jelaskan satu persatu. Kita mulakan faktor yang pertama iaitu dasar penjajahan barat. Siapa yang nak terangkan? Saya nak cuba jawab cikgu. Okey, ya, silakan Miro. Dasar ini telah menimbulkan rasa tidak puas hati rakyat kerana pertama, sistem birokrasi barat tidak melibatkan rakyat tempatan dalam pentadbiran. Kedua, rakyat tempatan kekal dalam ekonomi tradisional Ketiga, dasar ekonomi penjajah mendindas penduduk tempatan. Contohnya sistem polo di Filipina dan sistem tanaman paksa di Indonesia. Keempat, penjajah mewujudkan jurang sosial dan berada dalam kelas tersendiri. Kelima, penjajah hanya bergaul dengan golongan elit tempatan, terutama golongan bangsawan dan pegawai tempatan, pegawai kerajaan yang berpendidikan barat. Keenam, dasar keterbukaan penjajah terhadap kemasukan imigran membawa kepada penguasaan mereka dalam ekonomi. Itu saja cikgu. Macam mana tu Amirul? Saya tak fahamlah. ah, ha, okey, nampaknya Syahiza tak faham. Amirul ataupun rakan-rakan lain, siapa boleh tolong jelaskan lagi? Itu saya. Okey, okay. uh, dah ya, silakan. Okey. apa lah Syida ni? Okey, Syida. Aa, apa yang dimaksudkan dengan aa, Amirul sebelum tadi kita, dapat kita fahami sekiranya kita mengetahui ciri-ciri umum sistem birokrasi barat iaitu yang pertama penubuhan kerajaan pusat hasil penyertawan wilayah-wilayah di tanah jajahan. Kedua pelantikan kabinet general sebagai ketua pentadbir di tanah jajahan. Ketiga pelaksanaan pentadbiran melalui biro. Keempat pelantikan pegawai barat sebagai ketua biro dan kelima pengenalan undang-undang barat. So kesimpulannya yang dapat kita lihat daripada sistem by kuasa barat tadi aa, kita mendapati bahawa pembesar tempatan hilang kuasa aa, kerana aa, segala aa, urus pentadbiran diambil alih oleh pegawai barat. Sebab itulah aa, rakyat tempatan semuanya tak puas hati sebab kita punya hak diambil daripada orang lain. Okey Syedah, faham? Oh, faham. Okey, tadi kita telah jelas tentang uh, dasar penjajahan barat. <coughs> Okey, kemudian kita akan pergi ke yang seterusnya iaitu kemunculan golongan intelektual. Okey, sekarang siapa boleh terangkan tentang uh, faktor yang seterusnya iaitu kemunculan golongan intelektual? Saya tahu cikgu. Okey, ayuh silakan. Maksudnya begini, kemunculan golongan intelektual merupakan pencetus gerakan nasionalisme. Golongan ini yang berpeluang melanjutkan pelajaran di barat dan di Asia barat telah didedahkan dengan idea falsafah barat dan Islam. Pengalaman mereka di barat dan di Asia barat telah menyedarkan golongan ini bahawa pihak penjajah tidak mentadbir tanah jajahan seperti mereka mentadbir negara mereka sendiri. Golongan inilah kemudiannya yang memimpin gerakan nasionalisme setelah kembali ke tanah air. Pada peringkat awal, mereka hanya menuntut taraf hidup bangsa mereka dibela, tetapi akhirnya mereka meminta penjajah membebaskan negara mereka. Oh, Okey apa uh, panjang lebar penerangan daripada <coughs> Ayul. Okey, tepat sekali. Cikgu. Ya. ya. Ada apa? Silakan. Mengapa ya. pada peringkat awal mereka tidak menuntut kemerdekaan? Pada peringkat awal mereka tidak menuntut kemerdekaan. Mereka tu kamu rujuk kepada golongan intelektual ni. Okey, kenapa mereka tidak menuntut kemerdekaan? Saya, cikgu. Okey, silakan, kailanlah. Begini Tina, pada peringkat awal mereka hanya menuntut taraf hidup bangsa mereka dibela, dibela tetapi akhirnya mereka meminta penjajah membebaskan negara mereka. Okay. Boleh Tina? Okey, faham cikgu. Faham. Ya, Aumi? Cikgu, saya tak fahamlah. Bukankah golongan intelektual ini uh, berpendidikan barat? Tetapi mereka, mengapa mereka nak menentang kuasa barat pula cikgu? Biar hmm. saya jawab soalan cikgu. Ha, ah, okay, Tadi silakan. dia kata kenapa golongan intelektual menentang British kan? Ini sebab British tak memerintah negara jajahan dia macam mana dia memerintah negara dia sendiri. Okey. Terima kasih, Mahfuzah. Okey, kita lihat pula gerakan nasionalisme di Asia Tenggara ini boleh dibahagikan kepada dua tahap sebenarnya. Okey, tahap pertama dan juga tahap yang ke Kedua. Dua. Saya nakkan kamu buat perbandingan antara gerakan nasionalisme tahap pertama dengan gerakan nasionalisme tahap yang kedua ni. Okey, boleh? Okey, siapa yang nak mula dulu? Okey, Umi. Pada tahap pertama tidak berorganisasi, mari kita tahap kedua berorganisasi. Okey, tahap pertama... Berorganisasi, tidak, tidak berorganisasi. Tidak berorganisasi. Dan tahap kedua, tahap kedua uh, berorganisasi. Berorganisasi. Organisasi itu macam mana? Uh, dia mempunyai struktur pentadbiran eh uh, struktur organisasi yang lebih mempunyai ketua. Tu oh, uh. dia mempunyai struktur lah pentadbiran uh. ada ketua ada uh. dia punya hierarki dan kuasa dan sebagainya uh, okay. organisasi okey. okay itu yang pertama tahap pertama berorganisasi uh, tidak berorganisasi manakala tahap yang kedua berorganisasi itu baru satu perbezaan. Saya pun tahu cikgu. Ah okey, silakan. Ah depan saya je. Pada tahap pertama, rakyat tidak menuntut kemerdekaan dan okay. hanya memperjuangkan isu-isu setempat. Pada tahap kedua, rakyat menuntut kemerdekaan dan berkerajaan sendiri serta lebih radikal. Okey. Tahap pertama tadi? Tidak menuntut. Tidak kemerdekaan. menuntut kemerdekaan, tahap yang kedua menuntut kemerdekaan dan tindakannya lebih lebih radikal. <coughs> radikal. Okey, terima kasih. Cikgu Apakah yang dimaksudkan dengan golongan radikal? Okey, golongan radikal. <coughs> Okey, radikal lah. Eh. Radikal tu maksud dia tindakan-tindakan yang dilakukan secara kekerasan. Okey. Boleh, boleh bayangkan. Nah, sekarang ni kalau kamu lihat di dunia kita kan berlaku banyak peperangan dan sebagainya, <coughs> itu dinamakan sebagai tindakan radikal. Nah, sanggup berperang, sanggup membunuh, sanggup melakukan apa sajalah untuk mencapai Cita-cita ataupun matlamat Jadi kalau dalam gerakan nasionalisme ni Maksud dia adalah Pertubuhan-pertubuhan tadi Gerakan dia lebih uh, Keras uh, Terhadap penjajah Untuk menuntut kemerdekaan. Jadi kalau kita lihat Negara-negara <coughs> uh, di Asia Tenggara ni uh, Contoh dia Indonesia Indonesia telah dijajah oleh Belanda. Belanda, Belanda Filipina Filipina dijajah oleh Dua buah kuasa besar Iaitu Sepanyol dan Amerika Amerika Okey, lepas tu Burma. Burma dijajah oleh British. Vietnam aa, oleh Perancis. Malaysia. Haa, ni sebenarnya bukan Malaysia ni. Tanah. Tanah Melayu. Melayu. Okey, Tanah Melayu dijajah oleh British. British. Manakala Thailand. Belayu. Tiada penjajah. Cikgu. Ya, so ni. Thailand tidak pernah dijajah ke cikgu? Kalau begitu, semangat nasionalismanya untuk apa cikgu? Ha, kalau kita lihat Thailand ini memang tidak pernah dijajah oleh mana-mana kuasa sebenarnya. Sama ada kuasa barat ataupun kuasa timur. Kuasa timur ni Jepun kan? Jepun yang menjadi kuasa penjajah di sebelah timur. Okey. Jadi soalan Hazoni tu sangat baik. Kalau tidak pernah dijajah, kenapa pula boleh munculnya semangat nasionalisme di Thailand? Nak jawab? Ah okey. Negara Thailand tidak pernah dijajah kerana aa, kebijaksanaan Raja-Raja Thailand Selain itu, negara Thailand juga mengamalkan dasar buka pintu Dan memperkenalkan pelbagai perubahan dalam pentadbiran Seterusnya, Thailand sendiri telah memperkenalkan birokrasi Barat Iaitu Raja Mongkut telah melantik 80 penasihat Barat untuk mengetuai pentadbiran Eh, dalam pelbagai jabatan Okey, nak sambung? Ya, yes, sila berdiri. Penasihat Barat adalah terdiri daripada pelbagai negara barat. Selain itu juga, Raja Chulalongkorn telah melakukan pemodenan pada pentadbiran pada Thailand. Okay. Sistem Raja Perlembagaan juga diamalkan untuk menggantikan sistem, beraji, sistem berkuasa mutlak. Selain itu juga, Thailand telah bekerjasama dengan Jepun semasa Perang Dunia Kedua. Okey, ha, jadi itu sebab kenapa... Uh, Thailand tidak pernah dijajah. Okay. Kalau tak pernah dijajah, mengapa boleh timbulnya semangat nasionalisme? Cepat ada ya? Siapa nak cuba? Ha, okay, Mirul. Cengkaman ekonomi oleh kapitalis barat dan orang Cina, cikgu. Okey, tepat. Ah, okay. Terima kasih. Boleh duduk. Cengkaman ekonomi oleh kapitalis barat dan orang Cina tu salah satu sebab munculnya semangat nasionalisme di Thailand. Kerana ekonomi Thailand pada waktu tersebut dikuasai oleh orang barat. Walaupun tidak dijajah oleh barat, tapi orang barat telah menguasai ekonomi dan juga masyarakat. Cina juga telah menguasai ekonomi di Thailand, menyebabkan rakyat Thailand tidak berpuas hati. Kita tinggalkan Asia Tenggara. Okay, tapi kita masih bercerita tentang nasionalisme. Nah, okey kita pergi ke dalam diri masing-masing, dalam negara kita dan sebagainya. <tuh> okey, peranan anda untuk mengekalkan semangat nasionalisme dalam kalangan generasi muda. Okey, sekarang saya nak kamu a uh, cari peranan, okey, peranan kamu bagaimana kamu nak meningkatkan semangat nasionalisme dalam kalangan generasi muda. Termasuk diri kamu. Okey, apa peranan kamu? Okey Syuniza. <coughs> Menghayati prinsip rukun negara supaya rakyat bersatu padu dan menghormati antara satu sama lain serta dapat menanamkan sikap cinta akan negara dalam diri. Okey. Terima kasih Syuniza. yang Syuniza kata kita perlu meningkatkan <coughs> a, penghayatan kepada prinsip rukun rukun negara yang kita ikrarkan, okey yang kamu ikrarkan setiap hari Isnin di perhimpunan tu. Okey supaya prinsip-prinsip itu dapat uh, ditanam dalam diri dan akhirnya dapat menimbulkan semangat cinta ke negara. Okey, ada jawapan lain? Okey, silakan Azmirah. Seterusnya, kita mesti mengadakan kempen secara bersesaran supaya memupuk semangat patriotik dalam kalangan belia. Okey, fokus kepada kempen tadi ialah? Untuk memupuk semangat patriotik dalam kalangan dalam belia. Kalangan belia. Okay, andai katalah semangat nasional-nasional ini gagal ditanam dalam diri masyarakat kita pada hari ini jika semangat nasionalisme ni hilang dalam diri setiap rakyat okey aizat ha negara pada, pada pendapat saya negara kita akan dijajah semula kerana kurang perasaan cinta akan negara yang menyebabkan a tiada semangat untuk menentang ancaman luar ha, selain itu negara kita juga akan mundur mundur sebab a tiada kesepakatan kesepakatan dan perpaduan dalam diri mereka. Okey, terima kasih Ustaz. <coughs> okay, jadi pada pandangan Aizat bahawa negara kita nanti akan dijajah <coughs> akan dijajah semula sebab kita dah hilang semangat cinta akan negara. Jadi apa mana-mana negara yang kuasa besar sekarang ni <coughs> bila ingin menjajah ataupun menakluk kita akan buat tak kisah, ya kan? Sebab kita dah hilang semangat cinta akan negara. akan negara. Okey. Sapu siapa yang nak buat kesimpulan? Saya. Okay, Okey, Liana. Pengetahuan yang diperolehi ialah kedatangan imperialisme barat ke Asia Tenggara adalah untuk kepentingan ekonomi negara mereka. Pengenalan sistem birokrasi barat telah mengubah sistem politik, ekonomi dan sosial negara-negara Asia Tenggara. Pentadbiran kerajaan penjajah mengamalkan diskriminasi dan penindasan. Iktibarnya, kita perlu menjaga kedaulatan negara agar tidak dijajah kembali oleh kuasa asing. Konsep gagasan satu Malaysia perlu dijayakan oleh masyarakat Malaysia pelbagai kaum di negara ini. Okey, terima kasih Liana. Ah uh, okey Liana kita dapati dia berjaya meng mengaitkan dengan konsep gagasan satu Malaysia yang ada kaitan secara terus dengan semangat <coughs> nasionalisme. Okey dan pesanan terakhir dari saya jangan lupa buat latihan dalam laman Frog VLE saya telah sharekan laman tersebut kepada kamu buat dalam bentuk betul betul i think